Hey, assalamualaikum. Saya Faris. Saya Faris Craft 1611. Dan hari ini saya tak main game. Saya akan tunjukkan cara-cara untuk mendapatkan skin lebih banyak. Dan sebab kerana ada kawan toy, dia guna skin biasa je macam berpesan MNX Malaysia, Alicia, Akif, August, King, macam-macam lah. Bila masa ada Zaraf Core ni, ni mesti saya lipat tadi. Okay, nak tahu apa macam ni? Jom kita tengok. Mula-mula kita search Roblox Creator Chat. Roblox Creator je. Okay, lepas tu kan korang ada empat ni, masuk dalam satu game. Masuk dalam keempat-empat game ni. Okay, kejap. Kita masuk. Okay, kita masuk ke dalam game Creator Challenge ni. Kita masuk ke Creator Challenge ni. Lepas tu korang... Sekejap. Tengah masuk. Okay. Lepas tu korang pergi kat sini. Cepatlah. Lek pula. Lepas tu korang datang kat sini. Ha, nampak tak klik to introduction? Matakan ni. Lepas tu korang jawab quiz. Okay, kita jawab. Hentam je. Tak apa, jawab je. Aku tak pandai sangat. Okay, lepas tu korang akan dapatkan skin Supernova ni, dapatkan quiz. Korang jawab je quiz. Korang main semua kereta-kereta empat challenge tu. Jadi, kalau yang ni korang kena tekan ni, pergi kat sini. Prize win to prize. Korang tekan kat sini. Okay, itu saja video kali ni. Untuk next video kita akan main lagi game. Okay, itu saja. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye.